أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kitab Riyadhus Shalihin yang disyarah oleh Syekhuna Al-Allamah Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Kita baca dulu siapa sih beliau, kita mengenal beliau, kita berusaha untuk lebih dekat dengan beliau. Yang pertama, nasabnya dan di mana beliau lahir. Di mana beliau lahir. Beliau wafat 1421. 1421. Dan sekarang 1440-an ya, sekitar 20 tahun lalu. Berarti Syekh sudah wafat sekitar 20 tahun yang lalu. Nah, nasabnya dan kelahiran beliau di sini disebutkan huwa sahibul fadilah asy-syekh al-alim al-muhaqqiq. Ini gelar-gelar beliau, sahibul fadilah dan asy-syekh al-alim al-muhaqqiq. Beliau adalah seorang yang al-fadilah. Al-fadilah, kalau dikatakan al-fadilah di dalam bahasa Arab, dia biasanya orang yang berilmu. Asy-syekh lebih tinggi lagi, al-alim lebih tinggi dari sekedar takhasus mutakhasis. Al-alim dia mutakhasis di dalam segala hal. Al-muhaqqiq, al-muhaqqiq ini maksudnya dia di dalam setiap masalah bisa mentahkiknya, bisa mencari, membahas khilaf ulama dan bisa merujihkannya. Al-faqih al-mufassir, ketika berbicara fikih dia seorang ahli fikih. Al-mufassir, ketika bicara tafsir dia seorang ahli tafsir. Oleh sebab itu ada buku kitab fikihnya, syarah al-murbi' al-mumti', namanya al-mumti' al-mufassir, ada kitab tafsirnya. Al-wari' az-zahid, dan terkenal beliau orang yang tidak berlebihan di dalam berpenampilan, di dalam harta, orang yang sangat zuhud sekali. Dan nama beliau adalah Muhammad. Jadi nama beliau bukan Syekh Utsaimin, nama beliau adalah Syekh Muhammad. Nama beliau adalah Syekh Muhammad. Nah, sedangkan Al-Utsaimin ini nama marga. Nah, nama beliau Muhammad, nama bapak beliau Saleh, Muhammad bin Saleh bin Muhammad. Nama kakek beliau Muhammad. Ini kebiasaan orang Arab. Beliau ini bapaknya Saleh, ingin mengenang kakeknya, ingin ketika dia punya anak ingin mengenang bapaknya. Kalau dia menamakan anaknya namanya Muhammad, ya. Muhammad anaknya dan Muhammad nama bapaknya. Jadi nama kakek beliau Syekh adalah Muhammad juga, bin Sulaiman bin Abdurrahman Al-Utsaimin. Al-Utsaimin di sini maksudnya alu. Alu bermakna usrah. Alu bermakna usrah Utsaimin. Minal wahbah min Bani Tamim. Pada dasarnya ini dari kabilah yang besar, yaitu Bani Tamim. Nah, kapan beliau dilahirkan itu adalah mengenai nasab beliau ya. Nama beliau Muhammad bin Saleh bin Muhammad Al-Utsaimin, yang terkenal dari keluarga Utsaimin, dan kabilah terbesarnya itu Bani Tamim. Nash'atuhu al-ilmiyah. ألحقه والده رحمه الله تعالى ليتعلم القرآن الكريم عند جده من جهة أمه المعلم عبد الرحمن bin Sulaiman Ad-Damigh. Nama kakek beliau kakek dari ibunya ya, adalah seorang ustaz, seorang guru juga, seorang syekh, Abdurrahman bin Sulaiman Ad-Damigh. Jadi beliau menghafal Quran langsung di kakeknya. Summa ta'allaman kitabah. Nah, duduk sana, duduk. Duduk yang bagus. Ambil mainan sana. Ambil mainan. Ketika sudah menghafal Al-Quran, beliau ta'allamal kitabah wa syai'an minal hisab, dan beliau juga belajar matematika. Nah,
Beliau belajar apa? Beliau hafal Quran di kakeknya, terus belajar menulis dan belajar matematika. Wan nusus al-adabiyah. Nah, dan berkaitan tentang al-adab. Kemudian beliau ini belajarnya di madrasah kakeknya sendiri. Madrasah kakeknya yaitu Abdul Aziz bin Saleh Ad-Damiq. Madrasah Al-Ustaz Abdul Aziz bin Saleh Ad-Damiq. Nama kakeknya apa? Abdurrahman bin Sulaiman Ad-Damiq. Tapi masih dari marga beliau ya. Ini masih dari marga beliau. Wadhalika qabla an yaltahiqa bi madrasatil muallim Ali bin Abdullah Asy-Syahitan atau Asy-Syuhaitan. Ya, beliau sudah hafal Quran, belajar kitabah, belajar hisab, belajar nusus, adab, belajar syair-syair Arab sebelum dia masuk madrasah. Unzur, berapa umur beliau sudah belajar hafal Quran di kakeknya, sudah belajar menulis. Ini semuanya belajar hisab dan nusus sebelum dia masuk ke madrasah Al-Muallim Ali bin Abdullah Asy-Syuhaitan. حيث حفظ القرآن الكريم عن ظهر قلب ولما يتجاوز 11 من عمره بعد. Beliau sudah hafal Quran di luar kepala, sudah mungkin banget sebelum dia sampai umurnya 11 tahun. Nah, kemudian ini marhalah pertama, beliau belajar hafal Quran, kitabah, hisab, dan belajar nusus al-adabiyah. وفي توجيه من والده رحمه الله أقبل على طلب العلم الشرعي. Nah, dinasihatkan, ini adalah nasihat orang tua yang saleh, itu dinasihatkan supaya belajar ilmu syar'i. Ini adalah nasihat seorang bapak yang asli, seorang bapak sejati, bukan hanya ingin meminta harta dan harta kepada anaknya. Orang bapak yang hakiki, yang sejati adalah meminta anaknya supaya anaknya menjadi penyelamat jadi surga nanti. Wa kana fadilatul Syekh Al-Allamah Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah yudarris al-ulum asy-syar'iyyah wal arabiyyah fil Jami' al-Kabirah di Unaizah. Nah, bertepatan dengan itu, Syekh As-Sa'di beliau adalah guru besar dari Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, Syekh Al-Allamah, ini Syekh Al-Allamah Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di. Nama beliau Abdurrahman, ini pemilik tafsir As-Sa'di. Beliau mengajar di Al-Jami' Al-Kabir di Unaizah. Ya. Al-Jami' di sini masjid besar, ya, masjid kota alun-alun di Unaizah. Waqad rattaba min talabatihi al-kibar wa minhum Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mutawwa'. Di antara guru-guru yang ngajar di sana, kemudian di antara guru-guru yang mengajar sama Syekh Abdurrahman As-Sa'di yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mutawwa' di tadris al-mubtadi'in min at-talabah. Orang yang baru masuk diajar oleh beliau, Syekh Abdul Aziz Al-Mutawwa' ini. Dan fandam Syekh ila halaqatihi hatta adraka min al-ilmi at-tauhid wal fiqh wan nahwu ma adraka. Setelah beliau mungkin Al-Quran dan umurnya masih belum 11 tahun, mungkin Al-Quran, sudah belajar ilmu kitabah, sudah belajar matematika, sudah belajar syair-syair Arab. Beliau lalu gabung dan belajar di madrasahnya Syekh Abdurrahman As-Sa'di. Tapi tidak bisa langsung belajar di Syekh Abdurrahman As-Sa'di. Beliau diajar dulu oleh rekan Syekh Sa'di yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mutawwa'. Syekh Muhammad Al-Mutawwa'. Nah, dia belajar di sana tauhid, fikih, nahwu, sesuatu yang sangat banyak. Nah,
Setelah beliau diajar dan selesai di marhalah pertama, marhalah mubtadi'in, beliau kemudian diajar oleh Syekh Abdul Rahman. Summa jalasa fi halaqati syaikhihi Al-Allamah Abdul Rahman bin Nasir Al-Sa'di. Ini adalah guru besar beliau, Syekh Abdul Rahman Al-Sa'di rahimahullah. Fadrasa alaihi, dia belajar tafsir, hadis, wasirah nabawiyah, sejarah, sejarah Nabi, tauhid, fikih, wal usul, wal faraid, wal nahwu, wa hafidha mukhtasaratil mutun fi hadhihi al-ulum. Dan beliau menghafal. Setelah beliau hafal Quran dengan mungkin, beliau tidak selesai menghafal. Beliau melanjutkan menghafal, belajar ilmu-ilmu ini sambil belajar mutunnya, sambil menghafal bulun-bulunnya. Nah, itu adalah marhalah belajar beliau. Kita tahu dari sebelum 11 tahun sudah belajar beberapa mungkin Al-Quran, menulis sudah lancar, matematika dan syair-syair Arab sudah belajar, lalu belajar fikih, tauhid, dan selanjutnya tafsir, hadis, semuanya di Syekh Abdul Rahman As-Sa'di. Nah, di sini penting kedudukan Syekh Abdul Rahman As-Sa'di itu, bagaimana kedudukan beliau di Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin. Wa yu'addu fadilatu Syekh Allamah Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah wa syekhuhu al-awwal. Dinamakan syekh pertama beliau. Kenapa? Padahal sudah diajarkan oleh kakeknya, sudah diajarkan oleh macam-macam, oleh banyak syekh. Tetapi yang mendapat gelar syekh, syekh al-awwal di Syekh Muhammad bin Utsaimin, yaitu Syekh Abdurrahman As-Sa'di. Kenapa? Idh akhadha anhu al-ilm. Nah, beliau betul-betul mengambil ilmu dari beliau, ma'rifatan wa tariqatan aktsar mimma akhadha min ghairi. Karena beliau mengambil ilmu dari Syekh Abdul Rahman As-Sa'di paling banyak secara keilmuan dan secara bagaimana mendapatkan ilmu itu, secara manhaj mendapatkan ilmu itu, wa ta'athara bi manhajihi wa ta'silihi. Beliau terpengaruh banyak mengambil manhaj di dalam belajar dari Syekh Abdul Rahman As-Sa'di, wa ittiba'uhu lidalil wa tariqati tadrisihi, dan bagaimana manhaj beliau dalam beragama, dalam mengikuti dalil, dan cara mengajar beliau mirip dengan Syekh Abdul Rahman As-Sa'di. Kemudian, wa indama kana Syekh Abdul Rahman bin Ali Audan rahimahullah qadiyan fi Unaizah qara alaihi fi ilmi al-faraid. Di Unaizah ada seorang alim al-faraid, yaitu Abdul Rahman bin Ali Audan. Beliau mengambil kesempatan untuk belajar ilmu faraid. Sudah belajar macam-macam, sudah belajar tafsir, ya, lebih dari syariah. Beliau tidak berhenti untuk belajar. Beliau mengambil lagi ilmu faraid, kama qara ala Syekh Abdul Razzaq Afifi. Beliau juga belajar dari Syekh Abdul Razzaq Al-Afifi fi nahwi wal balaghah asna'a wujudihi mudarrisan fi tilkal Madinah. Jadi ketika Syekh Abdul Rahman Audan dan Syekh Abdul Razzaq Afifi di Unaizah, beliau mengambil yantahizal fursah, memanfaatkan fursah ini sebaik-baiknya. Nah, lalu kemudian walamma futiha al-ma'had al-ilmi fi Riyadh, ini ma'had al-ilmi ini adalah cikal bakal dari Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyah, yaitu induk dari Libya. Ini cikal bakalnya namanya Al-Ma'had al-Ilmi di Riyadh. Asyara alaihi ba'du ikhwanihi an yaltahiqa bihi fasta'zanahu Syekh Allamah Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah fa'adina lahu waltahaqa bil ma'had 'ami 1337. Huna kam sanah idzan iltahaqa bil jami'ah. Nah, sanah wahidah. Darasa fil jami'ah sanatan wahidah. Nah, ولقد انتفع خلال السنتين اللتين انتظم فيهما في معهد الرياض العلمي بالعلماء الذين كانوا يدرسون في حين ذاك، ومنهم العلامة المفسر شيخ Al-Amin Asy-Shinqiti. Masya Allah, ternyata beliau juga pernah belajar di Syekh Al-Amin Asy-Shinqiti. Nah, di Jami'atul Imam
yang namanya Al-Ma'had Al-Ilmi. Awal-awalnya namanya Al-Ma'had Al-Ilmi. Syekh Al-Faqih Abdul Aziz bin Nasir Rashid. Seorang ahli fikih Abdul Aziz bin Nasir Rashid. Syekh Al-Muhaddis, seorang ahli hadis dari Afrika, Abdurrahman Al-Afriqi rahimahullah. Lihat perjuangan beliau di dalam menuntut ilmu dari sejak di rumahnya, Madrasah Abdurrahman As-Sa'di, terus daurah, dan beliau bergabung di Ma'had Al-Ilmi yang ada di Riyadh. وفي أثناء ذلك اتصل بسماحة الشيخ Allamah Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Beliau juga ada hubungan dengan Syekh Abdul Aziz bin Baz. Faqara alaihi fil masjid Sahih Al-Bukhari. Beliau belajar dari Syekh Abdul Aziz bin Baz dan membaca kitab Sahih Al-Bukhari min Rasail Syekh Islam Ibn Ibniyah dan beberapa kitab Rasail Syekh Islam Ibn Taimiyah. Wa antafa'a bihi fi ilmi al-hadis wal nazar wa fi ara'i fuqaha al-madahib wal muqaranah bainahuma. ويعد سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله وشيخه الثاني في التحصيل والتأثر به. Di antara syekh yang paling banyak beliau mengambil ilmu dan terpengaruh yaitu Syekh Abdurrahman As-Sa'di yang terkenal dengan Syekh Al-Awwal, wa Syekh Al-Tsani yang terkenal dengan Syekh Abdul Aziz bin Baz. Nah, ini setelah beliau ketika beliau masih di Riyadh. Nah, ثم عاد إلى أنيزة عام 1374 للهجرة وصار يدرس على شيخه العلامة عبد الرحمن bin Nasir As-Sa'di. Ketika beliau sudah ke Ma'had Al-Ilmi, beliau ke Jami'ah lah istilahnya, beliau belajar lagi di Syekh Abdurrahman As-Sa'di wa yutabi' dirasatahu intisaban fi kulliyat syariah allati asbahat juz'an min jami'atil Imam Muhammad bin Saud al-Isnah hatta nala syahadah al-aliyah. Nah, beliau tetap melanjutkan belajarnya di kuliah syariah Jami'atul Imam, tetapi intisaban yakni ta'lim an bu'di KJJ, kuliah jarak jauh. Ini Masya Allah riwayat belajar beliau sejak dari awal hafal Quran, kemudian bergabung di madrasah belajar fikih al-kitabah, madrasah dan madrasah Syekh Sa'di, kemudian ke Al-Ma'had Al-Ilmi, dan kemudian balik lagi dan tetap melanjutkan kuliahnya secara kuliah jarak jauh. Masya Allah. Nah, baik, kita lanjutkan dengan setelah kita mengenal, tahu bagaimana sejarah dan track record beliau di dalam menuntut ilmu, mari kita lihat bagaimana sejarah beliau di dalam mengajarkan ilmu. Nah, ini adalah tahap kedua yang harus dilalui oleh manusia. Semua manusia harus berilmu. Yang kedua, beramal. Di antara bentuk amalan dari ilmu itu adalah dengan tadris. Kata muallif di sini, tawassama fihi syaikhuhu an-najabah, wa sur'atu tahsil al-ilmi fashajja'ahu ala tadris wa huwa ma zala taliban fi halaqatihi. Beliau disifatkan oleh syekh beliau dengan sifat an-najabah, sangat pintar, cerdas, brilian. Beliau sangat brilian sekali dan beliau sangat cepat di dalam memahami ilmu. Lalu syekh beliau, Syekh Abdurrahman As-Sa'di, memotivasi beliau untuk mengajar walaupun beliau tetap menjadi talib di halaqah Syekh Abdurrahman As-Sa'di. Sambil belajar beliau juga disuruh mengajar. Kapan beliau fabada tadris am 1370, ketika beliau pada tahun 1370. Nah, fil Jami' Al-Kabir bi Unayzah. Beliau bergabung menjadi anggota tadris, anggota dewan guru di Masjid
besar ini. Setelah melalui bertahun-tahun menuntut ilmu. Bukan hanya setahun langsung ingin jadi guru, tidak. Sudah marhalahnya sudah sangat luar biasa, sudah sangat lama sekali. ولما تخرج من المعهد العلمي في الرياض عين مدرسا في المعهد العلمي بعنيزة عام 1374 للهجرة. Nah, 4 tahun kemudian beliau diwisuda dan ada cabang dari Ma'had Ilmi, yaitu cabang Jami'atul Imam. Sekarang jadi Jami'atul Imam, beliau jadi mudarris di sana. Wa fi sanah 1376 tufiya Syekhul Allamah. Setelah 2 tahun kemudian guru beliau meninggal, Syekh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah, fatawalla ba'dahu imamat al-Jami' al-Kabir fi Unaiza. Setelah guru beliau meninggal, beliau yang menggantikan kedudukan beliau menjadi imam besar di Al-Jami' Al-Kabir wa imamat al-Aidain fiha wa tadris fi maktabah Unaiza al-Wataniyah at-tabi'ah lil Jami'. Beliau mengajar di maktabah di Farpus, beliau mengajar di Ma'had Ilmi yang sekarang sebagai Jami'atul Imam. Beliau juga mengajar di maktabah dan beliau imam besar di Al-Jami' Al-Kabir di Unaiza di Masjid Kota. Wahya allati assasaha Syekhuhu rahimahullah ama 1359, yani majlis ilmu yang ada di maktabah perpustakaan Unaiza ini yang didirikan oleh Syekh beliau, Syekh Abdul Rahman As-Sa'di. ولما كثر الطلبة وصارت المكتبة لا تكفيهم. Di maktabah ini tentunya tidak reguler ya, biasanya lebih cepat untuk banyak tulabnya. Maktabah nggak cukup lagi. Fabada fadilatul syekh Allah yudarris fil masjid al-jami' nafsu. Di perpustakaan sudah nggak cukup, beliau ngajar di masjid kota, di masjid jami'. Wajtama ilaihi tullab wa tawafadu min al-mamlakah wa ghairiha hatta kanu yablughuna al-mi'at fi ba'di durus. Nah, para tulab pun berkumpul di sana sampai yang hadir itu sampai seratusan ya di sebagian durus beliau. Wa haula yudarrisuna dirasah tahsil, yadrusuna dirasah tahsil jad, dan mereka betul-betul belajar yang memang untuk mendapatkan ilmu yang sesungguhnya. La li mujarrad istima', bukan hanya sekedar datang tanpa buku, hanya sekedar nguping doang. Wa baqiya ala dzalik imaman wa khatiban wa mudarrisan hatta wafatihi rahimahullah. Beliau imam, khatib dan mudarris di Al-Jami' Al-Kabir Masjid Kota di Unaiza. Baqiya Syekh mudarrisan fil Ma'had Ilmi min 'am 74 ila 'am 98. Nah, beliau juga melanjutkan mengajar di Ma'had Al-Ilmi عندما انتقل إلى التدريس في كلية الشريعة وأصول الدين بالقصيم التابعة لجامعة الإمام محمد bin Saud Al-Islamiyah. Ada kampus baru yaitu Kuliatul Syariah di Al-Qasim at-tabi'ah li Jami'atul Imam Muhammad bin Saud wa dhalla ustazan fiha hatta wafatihi rahimahullah wa ta'ala. Naam. كان يدرس في المسجد الحرام والمسجد النبوي في موسم الحج ورمضان والعطل الصيفية منذ عام 1402 للهجرة حتى وفاته rahimahullah. Beliau mengajar Masjid Nabawi dan Masjid Al-Haram ketika liburan, ketika Ramadan dan ketika musim-musim haji. Dan Syekh rahimahullah uslubun wali Syekh uslubun ta'limi farid fi jawdatihi wa najahihi. Beliau betul-betul sangat bisa dibilang tidak diduakan di dalam masalah pengajaran yang sangat bagus dan kesuksesan beliau di dalam mengajar. Fahuwa yunaqish tulabahu wa yataqabbal as'ilatuhu. Beliau munaqashah dengan tulabnya dan menjawab pertanyaannya. Wa yulqid durus wal muhadarat bi himmatin 'aliyah wa nafsin mutmainnah wa thiqah. Beliau selalu bersemangat dan jiwa beliau selalu tenang dan penuh
penuh kepercayaan, mujtahidan bi nashril ilmi wa taqribihi ila nas. Ini adalah sejarah-sejarah beliau di dalam mengajar. Bagaimana beliau mengajar pada awalnya disuruh syekhnya mengajar di halaqah beliau, halaqah di Al-Jami' Al-Kabir, membantu Syekh Abdurrahman As-Sa'di, kemudian di Al-Ma'had Al-Ilmi, kemudian di perpustakaan Uneza. Bagaimana durus beliau sangat banyak. Setelah banyak muridnya di perpustakaan Uneza, sudah nggak cukup lagi, beliau pindah ke Al-Jami', ke masjid kota. Di sana semakin banyak tulabnya, dan kemudian ngajar juga di kuliah syariah di Jami'atul Qasim. Nah, yang ketiga, a'maluhu wa juhuduhu al-ukhra. Selain tadris, apa sih yang patut kita ketahui juga? Ila janibi tilkal juhudil musmira fi majalati tadris wa ta'lif wal imamah wal khutbah wal ifta' wa da'wah ila Allah subhanahu wa ta'ala, kana lil fadilah asy-syekh a'mal katsirah muwaffaqah minha ma yali. Selain yang kita sebutkan tadi di dalam tadris, mengajar, ta'lif, menulis sebagai imam, khutbah, berfatwa, dan dakwah. Ini diantara kegiatan-kegiatan yang sangat bermanfaat dari beliau. Udwan fi hay'ah kibaril ulama al-Mamlakah al-Arabiyah as-Saudiyah. Nah, beliau menjadi anggota ulama kibar di Arab Saudi tahun 1407 sampai beliau meninggal. 1407 sampai beliau meninggal. Fi Majlis Al-Ilmi bi Jami'atil Muhammad bin Saud Al-Islamiyah fil amain ad-dirasain. Beliau juga menjadi anggota dewan atau kita bilang akademik, bagian akademik di Jami'atul Imam Muhammad bin Saud Al-Islamiyah. Walaupun beliau seorang ulama, bukan berarti beliau masalah administrasi beliau tinggalkan sepenuhnya, tidak. Beliau juga bergabung di akademik di Jami'atul Imam. عضوا في مجلس كلية الشريعة وأصول الدين بفرع جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. Beliau seorang mudarris Jami'atul Qasim dan rais li qismil aqidah fiha. Beliau raisul qism, ketua prodi kuliah akidah, pada fakultas akidah. في آخر فترة تدريس للمعاهد العلمية شارك في عضوية لجنة الخطط والمناهج للمعاهد العلمية وألف عددا من الكتب المقررة بها. Beliau ketika akhir-akhir tadris beliau juga menulis kitab yang digunakan sebagai muqarrar, sebagai modul pembelajaran di sana. Udwan fi lajnah at-tawiyah fi musim al-hajj. Beliau juga anggota panitia haji pada tahun 1392 sampai beliau meninggal rahimahullah. Haitsu kana yulqi durusan muhadharat fi Makkah al-masyair wa yufti fil masail wal ahkam syar'iyyah. Nah, beliau punya durus, dan durus beliau juga untuk fatwa. Ra'asa Jam'iyah Tahfidzul Qur'anil Karim Al-Khairiyah fi Unezah min ta'sisiha 'am ila wafatih. Beliau juga seorang mudir. Beliau luar biasa, ya, Masya Allah. Tugas-tugas beliau banyak sekali. Walaupun ngajarnya sangat banyak di Mekah, pulang, hampir seluruh hidupnya hanya untuk ngajar dan ilmu. Beliau ngajar di ma'had ilmi, di kuliah, di kampus. Beliau ngajar juga di masjid. Beliau juga, Masya Allah, menjadi mudir tahfiz Al-Quran di Uneza, Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin. Lalu apalagi? Banyak sekali. Alqa muhadarat adidah dakhil al-Mamlakah al-Arabiyah ala fi'atin mutanawi'ah. Ada muhadarah, ya, tabligh akbar. Kama alqa muhadarat abra al-hatif ala tajammu'at wa marakis islamiyah min jihat mukhtalifah. Bukan hanya itu, beliau juga menyempatkan untuk online lewat telepon. Ketika beliau sedang di jalan, beliau juga membuka online lewat telepon. Min ulama'il mamlakah al-kibar alladziina yujibuna ala as'ilatil mustafsirin haula ahkamid din wa usul aqidah syariah. Beliau termasuk orang yang banyak menjawab pertanyaan-pertanyaan yang berkaitan dengan agama. Wa zalika ala barnamij al-iza'i al-mamlakah al-arabiyah saudiyah wa asharuha barnamij Nurun 'ala Darbi. Ada acara yang sangat terkenal di TV namanya Nurun 'ala Darbi. Beliau termasuk punya waktu yang besar di sana.
menjawab pertanyaan-pertanyaan manusia. Beliau juga punya nazar wa nafsahu lil ijabah ala asilati salihin muhatafatan mukatabah musyafah. Beliau berazam untuk menjawab pertanyaan orang yang menjawab pertanyaan orang-orang, entah itu lewat telepon, lewat tulisan dan hiwar, dan berbicara langsung. Rattaba liqa'at ilmiyah mujadawwalah usbu'iyah wa syahriyah wa sanawiyah. Beliau juga punya liqa ilmiah tiap minggu, bulanan dan tahunan. Ada daurah-daurah mingguan, bulanan, tahunan. Syaraka fil adid min al-mu'tamarat allati uqidat fi al-Mamlakah al-Arabiyah. Juga sebagai muhadir di dalam muktamar ولأنه يهتم بالسلوك التربوي والجانب الوحيد اعتنى بتوجيه طلاب إرشادهم إلى سلوك المنهج الجاد في طلب العلم وتحصيله وعمل على استقطابهم والصبر على تعليمهم وتحمل أسئلتهم المتعددة والاهتمام بأمورهم. Ini di antara kesabaran beliau ya. Beliau selalu menasihatkan tulabnya manhaj yang benar di dalam menuntut ilmu, bagaimana kita cara menuntut ilmu, dan ketika ada yang menyeleweng dinasihati oleh beliau. Nah, wali Syekh rahimahullah a'mal adidah fi mayadinil khair wa abwabil bir wa majalatil ihsan ila nas. Banyak kegiatan-kegiatan beliau yang lain yang semuanya bermanfaat, wa isda' nasihat dan untuk nasihat. Nah, di antara peninggalan beliau yang berupa ilmu, sudah kita ketahui nasab beliau, bagaimana sejarah menuntut ilmu beliau, bagaimana mengajar beliau, bagaimana beliau menjadi menanggung banyak tanggung jawab. Coba kita lihat apa yang beliau tinggalkan buat kita. Zaharat juhudul azim rahimahullah khilal akthar min 50 aman. Sekitar 50 tahunan beliau berjuang min al-a'ta wal badal fi nashr ilmi, memberi di dalam ilmu dan mengajar, menasihati, wal irsyad wa tawjih, memberi petunjuk, wa ilqa'il muhadarat, tabligh akbar, wa dakwah ila Allah Subhanahu di dalam dakwah. Walaqad ihtamma bi ta'lif wa tahrir al-fatawa wal ajibah allati tamayyazat bi tahsil al-ilmi ar-rasin. Beliau mempunyai himmah yang kuat, semangat besar di dalam menulis dan memberikan fatwa. Yang fatwa-fatwa ini keistimewaannya adalah betul-betul ilmiah yang kuat. Wasadarat lahu al-asharat min al-kutub wa rasail. Banyak sekali kutub dan risalah beliau dan muhadarat beliau yang MP3 dan yang video, wal fatawa wal khutab wal liqaat wal maqalat, fatwa beliau, khutbah beliau, dan pertemuan beliau, makalah minhu kama sadara alafu sa'at as-sautiyah allati sujilat. Ribuan jam yang ditasjil ada di muassasah beliau, muhadaratuhu, khutabuhu, liqa'atuhu, wa baramijuhu al-'idaiyyah, wa durusuhu al-'ilmiyah fi tafsir al-Qur'anil Karim wa syuruhat al-mutamayyizah lil hadis syarif. Semua pelajaran-pelajaran beliau, khutbah beliau, liqa'at beliau, acara-acara beliau yang di radio, di televisi, tafsir Al-Qur'an dan syarah kitab, hadis, acara hadis, sirah, di sirah al-mutun, al-manzumat, ulumul syariah, semuanya alhamdulillah ini termasuk warisan yang sangat berharga dari beliau. Wa infadan li al-qawaid wa dhawabit wa tawjihat fi qarariha fadilatihi. Nah, beliau juga banyak mentahrir, mensyarah mutun-mutun, dhawabit. Nah, beliau juga punya dhawabit dan taujihat, petunjuk li nashri muallafatihi. Nah, untuk supaya tersebar
ini muallafat beliau, peninggalan-peninggalan beliau. Taqumu muassasatu Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin Al-Khairiyah bi'aunillah wa taufiqihi wajibil mas'uliyah li ikhraj kafati atharihi al-ilmiyah wal inayah biha. Ada yayasan namanya Yayasan Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Ini uh, yang mengerjakan ikhraj al-kutub semuanya di sana. Nah, wabina'an ala tawjihatihi rahimahullah an unsyi'a lahu mawqi' khas ala syabakatil ma'lumat ad-dawliyah min ajli ta'mim al-faedah. Supaya faedahnya lebih meluas, dibuatkan beliau web khusus ya. Nah, baik, ini mungkin termasuk yang terakhir ya. Makanatuhu al-ilmiyah. Kedudukan beliau di dalam ilmu. Kata muallif yu'addu fadilatul syekh rahimahullah minar rasikhina fi ilmi alladhina wahbahum Allah biminnihi wa karam. Orang yang betul-betul rasikh di dalam ilmu ta'silan wa malakih 'azimah fi ma'rifati dalil. Beliau punya kemampuan yang besar di dalam mengetahui dalil wa ittiba'ihi dan dalam mengikuti dalil wastinbatil ahkam di dalam mengeluarkan hukum-hukum al-fawaid min al-kitab dan faedah-faedah dari kitab dan sunnah wa sabri agwaril lughah al-arabiyyah ma'aniya wa iraban wa balaghah. Beliau sangat perhatian juga masalah lughah al-arabiyyah, ma'ani lughah arabiyyah dan i'rabnya dan balaghahnya. Ada kitab beliau tentang balaghah juga. ولما تحلى به من صفات العلماء الجليلة وأخلاقهم الحميدة والجمع بين العلم والعمل أحبه الناس محبة عظيمة. Ketika beliau sifatnya kelihatan sifatnya seperti ini, akhlaknya betul-betul bagus dan mengumpulkan antara ilmu dan amal, semua manusia mencintai beliau. Wa qaddarahul jami' kulla taqdir, semua menghormati beliau. Wa razaqahu Allahul qabul ladaihi mutma'annu li ikhtiyaratihi al-fiqhiyah. Allah memberikan membuat manusia menerima beliau dan banyak sekali orang yang yakin dengan tarjih beliau di dalam masalah fikih. Wa aqbalu ala durusihi wa fatawahu wa atharuhu al-ilmiyah. Para manusia juga berlomba-lomba mendapatkan durus beliau dan fatwa-fatwa beliau dan buku peninggalan-peninggalan yang lainnya yang haduna min ma'ini ilmi yastafiduna min nusihi wa mawa'idih. Beliau betul-betul diperhatikan oleh semua manusia. Nah, para manusia, orang-orang pun berlomba-lomba mendapatkan peninggalan-peninggalan beliau ketika beliau sudah wafat dan mereka berlomba-lomba mendapatkan faedah dari ilmu beliau dan nasihat-nasihat beliau. Di antara kedudukan beliau yang beliau dapatkan waqad muniha jaizatul Malik Faisal, diberikan hadiah yang besar itu Jaizah Malik Faisal ini al-alamiyah, ini hadiah internasional lah kita bilang, penghargaan internasional di khidmatil Islam ama 414 1414 dia mendapatkan 14 Nobel internasional. Wajah fil haythiyat allati abdatha lajnatul ikhtiyar limanhihi al-jaizah ayali. Nah, di antara sifat-sifat yang disebutkan di sana, kenapa beliau mendapatkan penghargaan itu? Ta'allihi bi akhlaqil ulama al-fadilah allati min abrazi al-wara' wa rahabati sadr wa qawl al-haq wal 'amal muslah muslimin wa nusr khassatihim wa 'ammatihim. Beliau punya sifat-sifat yang sangat mulia, sifat-sifat ulama, al-wara, menerima kebenaran, toleransi, mengatakan yang benar, beramal. Beliau beramal untuk maslahat kaum muslimin dan menasihati untuk kaum muslimin. Intifa'al katsir bi ilmihi tadrisan wa ista'an wa ta'lifan, karena banyak sekali yang mengambil manfaat dari ilmu beliau di pengajaran atau fatwa atau dalam menulis ilqa'ul muhadarat al-ammah nafi'ah fi mukhtalaf manatiq al-alam. Karena beliau mempunyai tabligh akbar yang banyak, musyarakatul mufidah fi mu'tamarat islamiyah, karena sangat banyak sekali bergabung menjadi muhadir, menjadi pengisi di
banyak muktamar ittiba'uhu usluban mutamizan fi dakwah ilallah bil hikmah wal mau'izati hasanah. Dakwah beliau terkenal dengan hikmah dan mau'izah hasanah wa taqdimuhu masalan hayyan liman hiji salafus salih fikran wa sulukan. Nah, akibuhu lahu khamsah minal banin. Ya, di antara keturunan-keturunan beliau 5 putra wa salasun minal banat dan 3 putri. Wa banuhu, siapa anak-anak beliau yang putra Abdullah, Abdurrahman, Ibrahim, Abdul Aziz dan Abdurrahim. Abdullah, Abdurrahman, Ibrahim, Abdul Aziz dan Abdurrahim. Yang 4 semuanya Abd. Yang ketiga Ibrahim, yang terakhir Ibrahim ya. Nah, yang terakhir wafatuhu tufiya rahimullah fi madinati Jeddah Qubail Maghrib yaum al-arbi'a al-khamis ashar min syahri Syawal jami 1421. Jadi 1421 beliau meninggal di Jeddah hampir maghrib ya, pada hari Rabu. Wasulya alaihi fil Masjidil Haram, beliau disolatkan Masjidil Haram ba'da salatil asar yaumul khamis, hari Kamisnya. Nah, hampir maghrib belum meninggal, Kamisnya sudah di Masjidil Haram. Summa syai'athu tilkal alaf minal musallin wal husyud wal azimah fi masyahid musa'id wa dafan fi Makkah Mukarramah. Beliau diantarkan oleh ribuan orang yang salat. Ba'da salatil jum'ah minal yaumit tali sulliya alaihi salatul ghaib fi jami' mudun al-mamlakah al-arabiyyah. Beliau disalatkan salat ghaib di kota-kota yang lain. Rahimallahu syekhana rahmatal abrar wa askanahu fasihah jannati. Kata-kata beliau yang terakhir ini diantara yang ditulis oleh lajnah langsung. Semoga Allah merahmati syekh kita sebagaimana Allah merahmati orang-orang yang abrar, dan waskanahu fasih jantin, semoga ditempatkan di surganya yang luas, wa manna alaihi maghfiratihi wa ridwanihi, dan semoga diberikan ampunan dan keridaan, jazahu amma qaddama lil Islam wal muslimin khairan, dan semoga Allah membalas atas apa yang diberikan kepada kaum muslimin dan kepada Islam. Nah, ini ditulis oleh Al-Lajnah Ilmiah fi Muassasat Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin Al-Khairiyah. Jadi ini biografi ini ditulis langsung oleh muassasah beliau, yayasan yang di bawah beliau langsung. Nah, barakallahu fiik, jazakumullah khairan. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.